saya ingin mengucapkan tahniah kepada Profesor Mahathir Dr. Aileen Tan kerana berjaya dianugerahkan sebagai pemenang hadiah sains dan teknologi Malaysia Tori Science Foundation, antara dua pemenang daripada ramai yang telah ditimbangkan. Dan kejayaan Profesor Mahathir Dr. Aileen adalah satu kebanggaan USM dalam bidang kepakarannya, dan inilah satu lagi anugerah yang diterima dari beberapa anugerah yang telah diterima oleh Aileen. Selain daripada itu, tiga orang daripada USM telah berjaya memenangi grant sains dan teknologi. Mereka ialah Tan Chu Shan, Siti Nurnanisa dan juga Ti Chong Huan, kerana berjaya memenangi sains dan teknologi research grant ataupun grant sains dan teknologi dalam bidang-bidang mereka. Keempat-empat orang dari mereka adalah penyelidik-penyelidik muda daripada universiti. Saya harap akan memberikan motivasi kepada pihak-pihak lain, grant-grant pengiktirafan daripada agensi-agensi luar. Bukan sahaja grant-grant pendidikan yang dibiayai oleh Universiti Pendidikan dan grant-grant daripada Kementerian Pendidikan Tinggi, tapi grant yang diberikan oleh Malaysia Tori Science Foundation ini, contohnya satu grant yang berprestij yang boleh memberikan impact dan